لا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم تدور ومنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم اوكي مثلا التس لكي بقول جوابك صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم ليه اوكي 1 2 مولا يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا
وبارك عليه. Satu tepukan. Satu tepukan. Dua tepukan. Tiga tepukan. Banyak tepukan. Ya. Okey. Kita sebut balik Nabi kerana kita mengucapkan syukur kita kepada Allah atas diutuskan Nabi SAW kepada kita. Kita jadi orang Islam bertuhan kepada Allah, bernabikan Rasulullah SAW. Jadi kita mungkin ucap syukur kita. Betul tak Nabi? Betul Ustaz. Boleh? Hari ini kita bersyukur, hari esok tambahkan kesyukuran dengan nikmat pemberian Allah. Itu sifat seorang hamba. Terima kasih Puan Ustaz kata, terima kasih Ustaz.
kata, terima kasih ya Pak Ustaz, beginilah caranya. Kalau Ustaz terima kasih Pak Ustaz, katalah, terima kasih Ustaz. Sama-sama. Jadi sebagai akhirnya, kalau ada sumur di ladang, boleh Ustaz tompang mandi. Kalau ada umur yang panjang, boleh kita bertemu lagi.